lu semuanya nih. Lu acah-acah ya turun camp ya. Si si si. Ah. Memang ke lobby dia. Hei, dia rasa takut ke apa? Ah. Nak buka AKM. Wah, buru cok. Eh, Rik, bilang bos. Oh, awesome. Kau pakai S12 skill tu. Eh, beradab sikit. Turun camp pakai S12 skill. Kenapa dia saya ni macam kena palau je. Semua tak nak tembak saya ni. Kau dengar tak tadi dia reload apa? Kau dengar tak tadi dulu apa? Dia reload DBS bro. Bro bro, dia reload DBS bro. Haa, tajuk je. Waka buat preview kat Insta dah? Tak buat dah. Haa, saya tak buat dah preview kat Insta. Mana yang reload S12 kit tadi tu? Eh, DBS tu. Oh, sobat dia. Oh! Bapak lah. Makan tu. Padam ke. Haa. Enak lagi ya kamu. Seenak-enaknya ya. Ha. Naik pula bil kakak awak tu nanti. FK eh, tak tahu dia. Dia macam tak nak bergerak je. Saya tumuk dah dia. Bukan selalu kan tumuk orang. Tadi macam meriah. Takkan dah habis. Cidup sakam ni kan. Oh, gua aku hantar pasif gila gila. Dia punya MK tu kalau boleh kan, dia seorang je yang ada weapon MK tu. Banyak Omar. Ada Groza lah. MK ke Groza? MK Groza. Okay, Groza. Sebab ada suppressor. Eh, nak bangkit sih. Eh, enggak. Eh, nak bangkit. Dia masuk mana? Eh, wow. Where are you coming from, bro? Oh, sampai bro. Bro, bro. Where are you coming from, bro? Tiba-tiba je. Lapor ke madam? Bukan rata. Ten, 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 ten. Siapa pula tembak flag kat situ? Oh, flag kat sini. Oh, dah ada orang ambil lah flag saya. Flag saya kan? Haa.
Boleh sendiri. Tapi ada orang ambil ke? Sini dia saya flash saya. Siapa ambil flash aku weh? Hei, lu memang lansia sama gua weh. Hei, selamba je dia ambil saya punya flash geng. Wow, banyak. Banyak senang weh. Eh, mana dia? Sumpahlah saya bunuh dia geng. Geram pula saya. Memang lobby lah kau. Hei. Kena rembat lu flash dia. Tak ada rembat-rembat lari eh. Ha. Itu kot, itu kot. Saya rasa itulah tu. Oh, lari terus dia. Ke atas bukit terus dia geng. Mana orang tu? Ini ni di Tokyo. Ini si ni Tokyo. Ha, malah lah saya cari orang geng. Eh. Ada airdrop lah. Oh, AWM sekali. AWM sekali. AWM sekali. Kaca pen lelaki si depan. InsyaAllah. Jawi thank you 30 stars. Semoga mereka rezeki. Chicken ke? Chicken ni. Korang relax je. Korang duduk relax. Ini korang pun chicken dah ni. Wah nak isap gam dekat jebatan ni. Terus sekali kita parking dulu. Mesti ada orang lalu punya lah jebatan ni. Akal tak ada orang lalu eh. Parking dulu sini. Okay. Siapa ambil motor saya, dia mati je. Kesian dia, geng. Ah, merangkak dia. Ah, tembak sikit, tembak sikit. Ah, makan tu. Ah. Senak tak? Ah. Member dia memang tak nak samakan dia ke daripada jauh? Takkan tak ada orang nak jabatan ni? Ambil lah motor tu. Ha. Eh, dia datang balik? Dia datang balik? Come, come, come baby, come, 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 come. Hello bro. Hello. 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 Kamu dari mana? Fuck you. Hah? Fuck you. Fuck you. Eh. Sorry. Hahaha. Hey, saya tak fikir ni dia kena fuck you pula. Taruh orang ke? Oh, tu, dapat geng, dapat geng. Hai, senangnya dia berlari. Shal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 a. Oi, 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 sini oi. Oi, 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 sini oi. Sini oi. Belakang oi. Ha. Belakang. Ha, makan tu. Ha, ha, ha. Tahu kau cua. Ha. Okey, shot sekali kan. Ha, makan tu shot. Ha. Healing, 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 healing. Tak ada lah palau saya macam tu eh. Datang balik nak cakap fuck you je, okay? Itulah tu. Ha ha ha.
Allahu akbar, meninggal dah dia, geng. Ayah. Aduh, mana ke atas ni, tak ada orang. Ada orang dok. Hop. Hehehehe.